Hai, selamat kembali ke channel aku. Aku tak pernah diri, aku Amirul. So hari ni aku nak buat quick video cepat je. Hari ni aku just nak tukar aku punya fuse sender float ni. Sebab aku punya dah problem. Kadang-kadang dia blinking, kadang minyak tak habis lagi tapi dia tunjuk low fuse. So aku tukar benda ni. So ini replacement OEM je lah. Aku kasih dia link kat bawah kalau korang nak try. So aku just buat quick video untuk aku tukar benda ni. Okay, jom. Okay, benda ni senang ya. Dia 3 skru. Ni untuk body KE70 dengan tak tahu lah mana yang sama dengan lah. So korang buka 3 skru ni. So 3. Oh, ingat 3 skru, banyak skru punya. Ni ada. Okay, dia dah buka tu, korang cabut dia punya atas ni. Oh, ni ada seal PC ni dah reput dah. Tak apa lah. Okay, ada dia punya soket dekat sini. Korang cabut je. Okay, siap. Buka sini. Okay. Boleh hoti. Kadang-kadang dia karat, kita nak buka. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 skru kat situ. So korang lihat sikit sebab selalunya skru kat sini karat. Supaya dia boleh hoti dulu. Bagi dia lembut sikit. Takut nanti bulat mata skru dah tak boleh buka. Pelan-pelan sebab tank tengah depressurize. Ada gasket. Oh, elok jangan ni sebab ada tulin dalam ni. So bau kuat sikit, bau tina. Okay, ni yang lama punya. Right, ni yang lama punya. Okay, ini pun bukan original aku rasa ni. Ya itu bukan. Ni seal yang baru masuk dalam ni. Okay. Ikutlah lubang dia bagi sama. Ikut sama lah, selalu minta sama. Kan betul dalam benda ni. Korang masuk balik dalam ni. Cara masuk dia, kau tengok pelampung ni kan, masuk pelampung dulu sangat. Hook dia. Okay. Ni masuk Okay, dah masuk. Selalu masalah sini sikit. Right. Balik. Okay, kita check. Okey ke tak okey. Ni benda tak sampai 5 minit dah. Letakkan silang. Cross pattern. Bagi dia sekata. Alright. Lepas tu cucuk balik. Ini sama juga, ada 3 pin rasanya. Masuk balik pin dia. Okay. Okay. Dah siap pasang. Korang check dulu sender dia. Sekejap. Ni pula. Check dulu. Baru okey. Okey. Dekat sini. Baru okey. Kalau tak tadi, sebenarnya ada minyak lagi dalam tank aku, tapi dia tunjuk E sampai ke bawah, lebih daripada paras tu. So yang sender yang baru ni bawa confidence sikit aku. So dia tak blinking. Selalunya memang dah E ada sikit lagi kat dalam tu, tapi tak ada bawah sangat selalunya. Okay, dah check semua dah okey. Korang tengok semua dah okey. Pasang balik skru kat sender ni. Ni ikut korang kan, letak gam silikon ke apa, baik letak lah. Sebab takut air masuk ke apa benda ke, tak ada rasanya. Sebab kat atas kan, belakang tank.
So mana tu ada yang tak tahu lagi ke untuk tukar, aku je share. Kalau ada manfaat, korang share lah ke orang lain. Okay, itu saja. Oh, jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih.